Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani Datuk Seri Salahuddin Ayub tidak tahu menahu mengenai keputusan peletakan jawatan Menteri Pendidikan Dr. Mazli Malik pada 2 Januari. Beliau kata tiada sebarang perbincangan dilakukan dalam Kabinet Bersama Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad mengenai peletakan jawatan mana-mana menteri sebelum ini. Salahuddin berkata pada sidang media sempena lawatan kerja sehari Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani di Kedah dan Perlis di Kampung Sempering. Ditanya mengenai rombakan kabinet, Salahuddin menyerahkan segala keputusan kepada Dr. Mahathir mengenainya.